pemilik butik pengantin di Rauk Pahang dipenjara setahun dan sekali sebatan oleh Mahkamah Majistret Kuala Lumpur kerana menipu pelanggan dalam urusan khidmat perancang perkahwinan, membabitkan kerugian RM9,000 tahun lalu. Majistret Atikah Muhammad Muhammad Saim menjatuhkan hukuman itu selepas Hasmirun Hashim, 31 tahun, mengaku bersalah atas pertuduhan terbabit. Mahkamah juga memerintahkan lelaki itu menjalani hukuman penjara bermula tarikh sabitan, iaitu pada 31 Januari. Mengikut pertuduhan, Hasmirun didakwa menipu seorang wanita berusia 29 tahun dengan memperdayanya untuk menyerahkan kepada tertuduh wang menerusi dua kali transaksi berjumlah RM9,000 ke akaun CIMB. Akaun itu atas nama Arjuna Cinta Wedding milik tertuduh dengan memperdayakan mangsa dalam urusan mendapatkan khidmat perancang perkahwinan, yang mana mangsa tidak akan menyerahkan wang itu jika tidak diperdayakan sedemikian. Kesalahan didakwa dilakukan di residensi di Taman Syamilin Bekas Ceras pada 23 dan 25 Ogos 2023 mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan yang membawa kepada hukuman penjara antara setahun hingga 10 tahun sebat dan denda jika disabitkan kesalahan.